Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. So hari ini saya ingin membawakan Anda sahabat semua pendedahan dan juga pencerahan ya daripada Lokman Adam berkaitan dengan isu-isu panas dalam negara kita. Dan selain itu sahabat semua, kita dapat melihat sekarang ini ya kebangkitan UMNO itu semakin dapat dirasai dan dapat dilihat ya, apatah lagi penyokong-penyokong mereka mula untuk memberikan sokongan ya kepada Barisan Nasional dan mula untuk menolak ya Perikatan Nasional yang kita lihat hari ini semakin terdesak, semakin huru-hara, perebutan kuasa, kerusi untuk pilihan raya dan banyak lagi perkara yang semakin ya ditonjolkan oleh parti ini yang kita lihat ya antara pimpinan-pimpinan ahli-ahli mereka juga tidak berpuas hati dengan prestasi Perikatan Nasional. Jadi sahabat semua, saya ingin membawakan Anda sekali lagi untuk menonton video ini ya, pencerahan dan pendedahan daripada Lokman Adam. Jadi tanpa membuang masa, mari kita tonton video ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Pada rengas okey? Arif, macam mana okey ni? Kita kalah sini pun okey juga. Saudara yang saya hormati, Datuk Suraya, Datuk Arif, Saudara Iqbal, Encik Rizan, Encik Hamdan, Encik Suzmainiza, Dr. Taslima, Encik Ahmad Azwan, Wan Intan, Encik Nur Hashida, Encik Ahmad Harani, Datuk Muhammad Hashim, Jawatankuasa empat peringkat, Ketua UMNO Cawangan, hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Saya tahu tuan-tuan dah dengar ceramah yang panjang lebar daripada cerita tentang Perak sampai cerita tentang strategi. Itu sebab kita potong kita punya live tadi. Sekarang kita sambung dengan isu semasa. Saya nak jawab tiga isu je. Kemudian saya akan bagi peluang untuk tuan-tuan kalau nak bertanya soalan. Saudara, pertama saya nak jawab tentang isu AMDAP ataupun kenapa kita kerjasama dan ada hari ini geng-geng yang dulu bila dia jadi ketua perangan UMNO. Ini masalahnya satu tuan-tuan eh. Ketua perangan UMNO ni, hari ini ada dua ketua perangan UMNO, kerja dia lawan UMNO. Eh? Satu Syahril Hamdan, eh? Kita gantikan tiga, seorang lagi Anwar Musang. Kemudian digantikan dengan Syahril Hamdan kita tukar, dia letak jawatan tuan-tuan. Kemudian kita gantikan Hisham Jalil pun sama juga. Saya harap insyaAllah lah Datuk Seri Azalina okey. Dia tak jadi macam tu. Jadi hari ini kita kena jawab tuan-tuan. Dan saya yakin ada yang boleh jawab di peringkat bawah, ada yang tak boleh jawab. Pertama sekali saya nak beritahu tuan-tuan, sebelum pilihan raya, semua parti berusaha untuk menangkan parti mereka dan nak memerintah secara bersendirian. Betul tak betul? Saya dipahamkan dalam Dewan ni pun ramai yang nak UMNO bergerak solo. Betul? Itulah dia. Kan? Dulu saya punya pemikiran macam ni juga tuan-tuan. Saya nak UMNO bergerak solo. Kita buat kerja berhempas pulas. Kita harap selepas buat silap tahun 2018... 2022 ada peluang nak betulkan kesilapan. Apa kesilapan 2018? Percaya pada fitnah. Kan? Akhirnya, ngundi sekali dapat 3 Perdana Menteri, tuan-tuan. Beli 1 dapat 3. Kan? Ngundi sekali dapat 3 Perdana Menteri. Kita ingat semua dah taubat. Tapi tiba-tiba, tuan-tuan, lagi ramai yang bebal. Nak minta maaf cakap. Ada 4.2 juta orang, tuan-tuan, telah mengundi Perikatan Nasional
Sedangkan masa kita di bawah pemerintahan zaman kegelapan Muhyiddin ni tuan-tuan, apa yang tak jadi pada rakyat Malaysia? Kita suruh dia step down, dia lockdown. Kita suruh dia turun, dia lockdown satu negara sampai yang Perlis, yang angka COVID rendah pun, dia lockdown. Sebab apa? Sebab dia takut orang pergi ke parlimen buat undi tak percaya pada dia. Ramai hilang pekerjaan, ramai tak boleh nak bagi anak bini makan, simpanan habis, kan? Pinjam sana, pinjam sini. Kemudian terpaksa merayu. Tak pernah 61 tahun BN memerintah, tak pernah kita sehingga ke tahap, tuan-tuan, kita perlu nak minta duit KWSP kita sendiri dikeluarkan. Ada pernah? Tak pernah. Tapi tuan-tuan, sekarang ni dah 4 kali dah kita benarkan KWSP dikeluarkan. Masalah rakyat tak selesai lagi. Ini bahana bagi manusia bernama Muhyiddin, Perikatan Nasional memerintah. Lepas tu, dapat modal daripada KWSP, ada yang buat berniaga. Sekejap tutup, sekejap buka, sekejap tutup, sekejap buka, sektor ekonomi. Last kali modal berniaga tu pun habis. Terpaksa pinjam dengan Along bila sektor ekonomi dibuka balik oleh Muhyiddin. Mula-mula boleh bayar. Tapi lama kelamaan tuan-tuan, sekejap buka, sekejap tutup, dengan Along pun tak boleh bayar. Sesedara, ramai kena hambat dengan Along, ada yang tak boleh tahan kena pressure. Peningkatan jumlah orang yang mati tuan-tuan 143% meningkat. Orang yang mati bunuh diri. Tapi bila datang pilihan raya tuan-tuan, sesedara ada yang dapat RM150, ada yang dapat RM300, di Pagoh ada yang RM500, di apa ni Larut ada yang 1000 satu rumah. Akhirnya tuan-tuan bila memangkah sesedara, mereka pangkah Perikatan Nasional. 4.2 juta orang tak peduli apa jadi ketika zaman COVID, ketika zaman lockdown, mereka undi Perikatan Nasional. Sekarang tak ada satu parti menang tuan-tuan. BN tak menang, PH tak menang, PN pun tak menang. Last kali baginda tuanku titahkan supaya PN bekerjasama dengan PH. Sebab dua parti ni parti yang menang paling banyak. Kalau sekelumit, tuan-tuan, hari ini jawab senang je. Kalau Perikatan Nasional kata dia ni bela Islam, bela Melayu. Kalau ada sekelumit di dalam jiwa Muhyiddin, dia fikir tentang Islam, dia fikir tentang Melayu. Kalau ada sedetik dalam jiwa Haji Hadi, dia fikir tentang Islam, dia fikir tentang Melayu. Bila baginda tuanku, yang di-Pertuan Agong ke-16, titahkan PN gabung dengan PH, tubuh kerajaan. Maka pada ketika itu tuan-tuan, Melayu dan Islam paling kuat dalam sejarah. Sebab apa? Sebab pada ketika itu diorang ada 73, lepas tu menang dekat Padang Serai, diorang ada 74 PN. PH ada 82, campur dua ni tuan-tuan, sesedara, jumlah ahli parlimen yang Melayu dan Islam ada lebih 2/3. Sekarang kita ni kan hanya lebih sikit daripada separuh. Mana lagi banyak? Kalau PN gabung dengan PH, dengan PH gabung dengan BN, mana lagi banyak Melayu Islam dalam kerajaan? Saudara, kalau PN buat keputusan nak fikir tentang Melayu, fikir tentang Islam, mereka akan ada 2/3. Jadi kalau misalnya orang PAS, orang Bersatu cerita, mereka nak laksana Islam, mereka nak Islam kuat dan sebagainya, ini semua tuan-tuan boleh cakap ini bullshit. Mengarut. Sebab mereka ada peluang. Tapi pada ketika itu tuan-tuan apa jadi? Pada ketika itu mereka fikir nak jadi Perdana Menteri. Sebab syok tuan-tuan bila jadi Perdana Menteri, dia boleh lockdown satu negara, dia boleh gunakan duit negara, 600 bilion dibelanjakan tanpa perlu dibawa ke parlimen. Last-last kita tahu tentang skandal Jana Wibawa. Nama Jana Wibawa untuk kontraktor Bumi Putra. Last kali dapat kad kontraktor Cina juga. Kawan Muhyiddin, Tokey Prabut, tuan-tuan. Dan kita baru tahu, rupanya mereka yang kata tentang RUU355, hudud dan sebagainya, bila dapat kuasa, perkara pertama yang dia buat, dia naikkan cabutan special draw. Judi ni tuan-tuan, daripada 8 kali kepada 22 kali.
Itu yang dia orang banyak duit tuan-tuan, sampai bagi duit merata semasa pilihan raya umum yang ke-15 sampai kita Arif pun kalah. Arif pun boleh kalah tuan-tuan. Cuba bayangkan, ini tempat kubu kuat BN ni. Saudara. Jadi saudara, bila dah PN dipinta untuk bekerjasama dengan PH di tanah. Kan? Ini semua Allah Ta'ala punya kerja tuan-tuan. Kalau Allah Ta'ala kurniakan otak Muhyiddin itu lebih cerdik daripada budak yang berusia 15 tahun. Dia boleh kira mana lebih baik, mana lebih banyak. 73 ke 82. Dia ada 73 kursi. Anwar ada 82. Patutnya Anwar lah jadi Perdana Menteri. Betul tak betul? Tapi sebab dia tak boleh nak fikir pada ketika itu. Ini semua Allah Ta'ala punya kerja tuan-tuan. Dia tak boleh fikir bahawa 82 tu lagi banyak. Dia tetap nak jadi Perdana Menteri. Sedangkan orang lain parti lebih banyak kursi. Itu yang rezeki kita tuan-tuan. Bila kita dititahkan, tiba-tiba 30 campur dengan Anwar 82, saudara, kita ada ngam-ngam 112 orang. Cukup simple majority untuk Anwar angkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Tuan-tuan, kalau Allah Ta'ala tak gerakkan ataupun tak tumpulkan pemikiran Muhyiddin pada ketika itu, tiba-tiba Muhyiddin berfikir macam budak yang usia lebih 15 tahun, boleh berfikir dengan waras. Dia kata, daripada aku jadi kluster mahkamah, lebih baik aku jadi timbalan Perdana Menteri. Betul tak betul tuan-tuan? Kalau Allah Ta'ala gerakkan hati Muhyiddin untuk cerdik tuan-tuan, mampus kita tuan-tuan. Mampus. Ini bukan kali pertama Allah Ta'ala gerakkan hati. Ini kali kedua. Kali pertama tuan-tuan, kesilapan besar ni Muhyiddin ni, parti dia yang menang ada 13 orang, yang ikut dia langkah Sheraton ada 5 orang je. 16 orang dia curi daripada kita, 9 orang campur lagi 2 orang dia curi daripada PKR. Dia ada 32. Kita ada 42 ahli parlimen pada 2020 Februari. Bila tak ada orang yang dapat simple majority untuk lantik Perdana Menteri selepas Mahathir meletakkan jawatan, tuan-tuan, pada ketika itu saudara, kita yang ada 42 kursi, patut kita Perdana Menteri, kita bagi Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Tapi yang bongoknya Muhyiddin ni tuan-tuan, dia tak boleh nak bagi Datuk Zahid jadi timbalan Perdana Menteri. Kalaulah Allah Ta'ala kurniakan kebijaksanaan pada dia pada ketika itu, tuan-tuan, dia Perdana Menteri, Datuk Zahid timbalan Perdana Menteri. Agak-agaklah saudara, dia masih Perdana Menteri tak sekarang? Silat-silat hari bulan dia masih Perdana Menteri. Betul tak betul tuan-tuan? Sama lagi lah seorang lagi Perdana Menteri yang tangguh-tangguh pilihan raya mengharapkan supaya dia boleh kekal jadi Perdana Menteri. Kalau misalnya lepas pilihan raya umum, pilihan raya negeri di Melaka, dia bubar parlimen. Lepas pilihan raya di Johor contohnya, dia bubar parlimen. Agak-agak saudara, kita kalah tak sampai tinggal 26 kursi ni tuan-tuan? Pasti tidak saudara. Sebab masa tu banyak faktor, feel good factor ada, menang di Melaka, menang di Johor. Masa tu kawan-kawan yang Chinese community ni tak berani nak keluar mengundi sebab COVID. Betul tak? Ketika itu kita suruh bubar parlimen, bubar parlimen. Kalau buat ketika itu mungkin kita tak tinggal 26 kursi tuan-tuan. Itu sebabnya saudara, dalam kita buat, kita kejar sesuatu kan, kita kena ingat satu saja. Allah Ta'ala tu ada. Kalau kita kejar, kita harapkan sangat sesuatu, kalau Allah Ta'ala tak izinkan tuan-tuan, tetap bukan rezeki kita tuan-tuan. Tetap bukan rezeki kita. Itu sebabnya kita serahkan segala apa yang berlaku ni saudara. Last kali, kita tawakal terhadap Allah SWT. Itu yang paling penting. Kita buat je kerja kita. Hari ni Arif kalah. Besok lusa belum tentu kalah tuan-tuan. Betul tak betul? Kita sekarang ni akhirnya dah bersama dengan PH. Kenapa kita pilih PH? Kenapa kita tak pilih dengan PN? Pertama sekali tuan-tuan, kalau ada dua manusia yang calon Perdana Menteri ketika itu, satu Muhyiddin, satu Anwar Ibrahim. Muhyiddin,
Kau pun dapat 5 kursi je menang atas tiket parti kau. 16 curi kita tadi, 11 lagi sebelah sana. Kita bagi kuasa kat dia jadi Perdana Menteri, timbalan pun dia tak boleh bagi kita. Menteri pun dia bagi cap ayamnya menteri, kecuali menteri pertahanan je satu yang okey sikit. Tuan-tuan, last kali dia tikam kita. Duit kita, mahkamah putuskan suruh pulang balik. Tak nak pulang. Dia rayu lagi, rayu lagi, rayu lagi. Saudara, kemudian dalam keadaan kita berkawan. Kalau tanpa undi Dato' Zahid, tanpa undi Dato' Najib, tuan-tuan. Boleh tak dia jadi Perdana Menteri, saudara? Tak boleh. Dia hanya ada 114 kursi. Tolak dua ni tuan-tuan, 112. Tengku Razali sebenarnya tak bagi undi pada dia. Tengku Razali tak sokong dia. Maknanya dia ada 111 saja. Dia tak boleh jadi Perdana Menteri. Tetapi dua orang ni dia cuba sumbatkan dalam penjara. Satu dia dah berjaya. Dia letak Dato' Najib dalam penjara. Seorang lagi tuan-tuan, nasib baik Dato' Sri Zahid dapat diselamatkan. Cuba tuan-tuan bayangkan. Sabah, kita masuk pilihan raya bersama. Kalau kita boleh tarik sokongan kepada Muhyiddin Yassin, kalau satu hari Anwar juga berubah, kita juga boleh tarik sokongan terhadap Anwar Ibrahim. Betul tak betul? UMNO bukan lembu cucuk hidung macam PAS tuan-tuan. Ini kena faham, saudara. Tetapi setakat ni, saudara, alhamdulillah, Dato' Sri Anwar sentiasa bersama dengan kita. Dan selagi dia bersama dengan kita, selagi dia tidak menzalimi kita, kita akan kekal berkawan. Ini pertama, tuan-tuan. Bila ada pilihan antara yang dah pernah zalimi kita dengan yang tak pernah zalimi kita, kita pilih yang tak pernah menzalimi kita. Ini sebab pertama kenapa kita bersama dengan Pakatan Harapan. Sebab kedua, tuan-tuan, UMNO ni parti politik paling besar dalam negara ni, tuan-tuan. Kita ada 3.7 juta rakyat ni ahli. Bukan parti Melayu paling besar, parti paling besar. Tuan-tuan rasa patut tak UMNO hanya ada 26 kursi je? Patut tak patut, tuan-tuan? Tak patut. Sebab apa jadi macam ni? Sebab pengkhianatan ahli UMNO sendiri. Saya nak beritahu tuan-tuan, saya boleh jamin tak ada satu parti pun boleh tumbangkan UMNO. Hari ini mereka berjaya tumbangkan UMNO sebab ada pengkhianat dalam parti kita sendiri. Betul tak betul? Kalau tak kerana Mahathir, 22 tahun dah merasa nikmat jadi Perdana Menteri, tuan-tuan, dia bekerjasama dengan Pakatan Harapan, dengan geng-geng lain tu, boleh tak UMNO tumbang 2018? Tak mungkin, tuan-tuan. Dato' Sri Anwar pun cuba berapa lama. Dia timbalan Presiden UMNO, dia kenal UMNO, pun gagal. Kan? Tapi bila Mahathir bekerjasama dengan DAP, dengan dan yang lain-lain, akhirnya kita terkubur. Sama juga dengan baru lepas ni, 2022, kita tinggal 26 kursi. Sebab apa? Sebab adanya pengkhianat macam Anwar Musa, Syahidan Kasim, Noh Omar, kawan-kawan yang sewaktu dengannya dilengahkan pilihan raya dan sebagainya. Akhirnya kita tinggal banyak ni. Itu sebabnya, tuan-tuan, kalau kita nak UMNO ni kuat balik, hari ni kita kena berhempas pulas kerja pagi, petang, siang, malam untuk pastikan UMNO kena kuat balik. Boleh? Ini penting, tuan-tuan. Saya nak beritahu dengan saudara. Bila kita nak fikir tentang siapa kita nak berkawan, dengan siapa kita nak bentuk kerajaan, kita kena tengok dengan siapa kita ada masa depan. Ini sebab kedua kenapa kita pilih Pakatan Harapan. Tuan-tuan, kursi yang PN menang 74 kursi ni, ini semua kursi UMNO tau. Kalau kita kerjasama dengan PN balik, 74 kursi ni, boleh tak UMNO bertanding? Tak boleh. Tak boleh sentuh, tuan-tuan. Jadi UMNO kekal dengan 26 kursi. Mana lagi yang UMNO boleh rebut? PH contohnya, PKR, kan? Dia orang ada kursi Melayu lebih kurang dalam 29 kursi, kan?
29 kursi ni tuan-tuan, kita boleh rebut untuk UMNO bertanding. Tetapi tuan-tuan, kalau dah track record dia, UMNO ada 26 kursi yang berjaya menang. PN ada 74 kursi. Siapa lagi hebat tuan-tuan? On paper, kan? Walaupun dia pakai duit dan sebagainya, kan? 74 akan dapat daripada 29 kursi yang nak kita rebut ni, dia akan dapat lebih. Betul tak? So daripada 29 kursi ni habis kuat mungkin kita dapat tambah lagi 6. Kalau daripada tambah lagi 9 ataupun tambah lagi 7. Tuan-tuan, daripada 26 kursi, kalau kita setakat bertanding 31 kursi lah contohnya. Kalau kita bersama dengan PAS dan Bersatu. UMNO ada 191 bahagian, tuan-tuan dah buat permainan tadi, betul tak? 191 tolak 31 yang kita bertanding, yang 160 ni nak buat apa? Ni Kuala Kangsar ni nak kita tutup ke UMNO ni? Ini tuan-tuan kena fikir. Kalau kita bersama dengan Perikatan Nasional, masa depan UMNO malap. Sebab UMNO hanya bertanding 31, paling tinggilah kita boleh lawan pun, kan? Mungkin 35. Kita dah buat sempuan ni tuan-tuan, kira-kira ni. Tapi bila kita kerjasama dengan PH, mutual understanding kita apa? Mutual understanding ni ialah kesefahaman kita. Kalau kursi tu PN menang atau pembangkang menang, orang yang dapat undi nombor 2 terbanyak, dia yang akan bertanding di situ. Contohnya Nenggiri ni. Kan? Nenggiri ni. Nombor 2 terbanyak UMNO. Jadi tak payah pening kepala tuan-tuan, tak ada orang akan merebut. Kita akan bertanding di situ insya-Allah. Jadi kalau ikut kira-kira macam ni tuan-tuan, UMNO ada potensi. Kita boleh menang 75 ke? Kita boleh menang 60 ke? Kalau jumlah kita menang tu lebih banyak daripada parti-parti lain, tuan-tuan, siapa jadi Perdana Menteri? UMNO ada potensi untuk jadi Perdana Menteri balik dan menjadi dominan dalam kerajaan perpaduan. Jadi itu sebabnya, saudara, bila kita nak buat pilihan, kita kena fikir tentang masa depan juga. Sama ada kita nak pergi ke satu tempat yang kita kena bertanding hanya 31 kursi atau kita boleh bertanding 85 kursi. Kalau tuan-tuan berada di tempat ahli majlis kerja tertinggi UMNO, bila kita nak buat keputusan, kita nak pilih peluang untuk UMNO masih boleh hidup panjang ke ataupun akan mati dikuburkan. Mestilah kita pilih yang kita ada masa depan, tuan-tuan. Ini dua sebab yang saya rasa tuan-tuan perlu tanam dalam jiwa tuan-tuan. Ketiga tuan-tuan, yang menjadi masalahnya saudara ialah kita bila bersama dengan PH, kita terpaksa bekerjasama dengan DAP. Betul tak? DAP sebenarnya multiracial party tuan-tuan. Kan? Bezanya DAP dengan MCA, tuan-tuan, MCA parti Cina. Kan? Dia tak ada orang India dalam tu, dia tidak ada orang apa ni Melayu dalam tu. Tetapi DAP dia ada Melayu, dia ada India, dia ada Cina. Tapi pernah tak kita dengar DAP bertanding di kawasan yang UMNO bertanding? Ada tak tuan-tuan? Pernah dengar? DAP letak calon lawan dengan calon BN daripada UMNO, ada? Tak pernah tuan-tuan. Tak pernah berlaku. Tetapi tempat dia kawasan Cina, kawasan bukan Melayu, dia letak calon Melayu, ada? Yana Sofia, Aziz, Bari, Rara, berapa ramai? Johan, kan? Dia letak di kawasan Melayu. Itu sebabnya bagi saya, kan? UMNO sepatutnya lepas pilihan raya 2018, tuan-tuan tahu tak 2018 tu UMNO bertanding 122 kursi.
Bila kita kalah tuan-tuan, kita ditinggalkan oleh parti gerakan. Tak gerak, tak makan ni. Dia tinggalkan kita, kursi dia tu, sepatutnya sebahagian tu kita boleh bertanding. Tapi daripada 122 kursi tuan-tuan, sesedara, UMNO bertanding lagi kurang. Padahal ada lebih kursi gerakan. UMNO bertanding hanya 114 kursi. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita nak bantu kawan-kawan kita MCA, MIC, kan? Pimpinan dia kita nak pastikan menang, kita bagi kawasan Melayu kepada mereka. Ha, ini, ramai orang tak faham, kan? Itu sebab kenapa bila diorang ni kadang-kadang menganjing-anjingkan pemimpin kita, kan? Kemudian bila kita kalah 2022, 10 orang yang mengkhianati kita ni, salah seorang, dua orang. Dulu mereka setia dengan kita. Bila gerakan tinggalkan kita, mereka setia dengan kita. Tetapi hari ini nampak macam ada hubungan. Satu dua, tak semualah. Saya tak cakap semua. Tetapi ada hubungan satu dua. Yang menyebabkan kadang-kadang kita geram juga. Kan? Sebab dalam persahabatan ini yang paling penting sekali tuan-tuan, ialah kesetiaan. Kalau tak setia, maka hancurlah tuan-tuan. Itu sebab kalau ada orang tanya saya, pasal AMDAP ni, saya cakap senang saja. Yang menjadi punca berlakunya peristiwa 13 Mei itu ialah gerakan. Gerakan buat perhimpunan, DAP join. Ingat lagi ni sejarah ni. Boleh baca buku 13 Mei ataupun buku Magirat. Gerakan punca, DAP join. Tapi lepas berlaku peristiwa 13 Mei, gerakan bersama dengan kita. Tuan-tuan tengok bagaimana parti yang chauvinis, parti yang anti-Melayu, parti yang anti-Islam. Sesedara, bila bersama dengan Barisan Nasional, kita boleh jinakkan dia orang, tuan-tuan. Tak ada masalah. Kan? Tak ada masalah. Kalau kita boleh ubah gerakan jadi lebih pragmatik, hari ini saya nak beritahu apa masalahnya untuk kita dengan pengalaman pahit DAP selama 22 bulan. Tuan-tuan ingat dia orang ni tak serik ke? Bila 22 bulan dia orang jadi kerajaan, ada yang tersilap, terlanjur kata. Betul tak betul? Orang Melayu, orang Islam, guris hati. Betul lah? Ada yang tersilap perbuatan. Akhir sekali apa jadi pada DAP? Daripada menjadi kerajaan, Lim Guan Eng yang jadi Menteri Kewangan, akhirnya menjadi kluster mahkamah. Tuan-tuan rasa dia orang pun tak serik. Itu sebab hari ini kerja UMNO mudah. Sebab apa? Sebab dengan pengalaman dia orang ini, dia orang lebih berhati-hati. Dia orang tak keluar kenyataan-kenyataan yang mengguris hati orang Melayu dengan umat Islam. Dengan sesuka hati. Memang ada satu dua orang. Contohnya Ramasami. Tapi tengok apa yang Ramasami buat. Bila dia menyentuh kata penjawat awam ni didominasi oleh orang Melayu saja, perlu dihentikan benda ni. Kita tengok. Anthony Lok terus tegur dia dan tak dicalonkan menjadi wakil rakyat dan berhenti jadi timbalan ketua menteri Pulau Pinang. Ada yang kurang ajar dengan kita macam Tony Pua. Kata UMNO rasuah. Dah berkawan tapi masih sebut UMNO rasuah dan sebagainya. Apa jadi dengan dia? Tak jadi calon pilihan raya pun. Bertanding dalam parti dia pun sebenarnya kalah tuan-tuan. Jadi itu sebabnya saudara, bagi saya, kerjasama dengan Pakatan Harapan hari ini memang tak boleh nak kita elakkan. Sebab apa tuan-tuan? Pilihan raya umum yang ke-15 baru lepas ini. Saudara, undi yang UMNO, yang BN terima daripada orang Melayu hanya tinggal 33%. Tuan-tuan, kalau kita tak dapat undi daripada bukan Melayu, kalau Melayu yang undi kita hanya 33%, kita boleh perintah tak tuan-tuan? Boleh tak boleh? Tak boleh tuan-tuan. Tidak boleh. Saya nak beritahulah senario paling cantik lepas pilihan raya yang lepas. PAS menang besar. Bersatu menang besar. Dapat 74 kursi. Dia curi 10 orang daripada geng kita, BN, yang bagi SD kepada
Tan Sri Muhyiddin untuk jadi PM. Dia tipu, dia hantar Hishamuddin pergi ke Sarawak naik private jet. Tipu Abang Johari, Abang Openg. Kata BN dah setuju nak sokong Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Dia yakinkan kawan-kawan di Sabah, tuan-tuan, berapa ramai dia dapat kumpulkan ahli parlimen? 115 orang saja. 115 orang boleh bentuk kerajaan tak? Boleh. 115 orang boleh bentuk kerajaan. Kalau tak ada akta lompat parti lah. Tapi nasib baik ada akta lompat parti, 10 orang tu, kita cakap. Kan? Dato' Sri Azalina beritahu, kalau korang tak tarik balik sokongan pada Tan Sri Muhyiddin, speaker ni kita hantar surat je kat speaker. Kosong kursi tu. Pilihan raya balik. Kelang kabut semua, tarik balik sokongan pada Tan Sri Muhyiddin, tuan-tuan. Tapi andai katalah tak ada akta lompat parti, mereka bentuk kerajaan Melayu. 115 orang. Tuan-tuan, Muhyiddin Yassin bila bentuk kerajaan dia ada 114. Betul tak? Ini tambah lagi satu, 115. Bila 8 orang daripada UMNO tarik sokongan terhadap Muhyiddin, Muhyiddin terpaksa lepaskan jawatan Perdana Menteri bagi ke Ismail Sabri. Betul tak betul? So kalau tambah lagi seorang ni, ada kesan tak tuan-tuan? Tak ada kesan. Maknanya kerajaan yang dibentuk ni, kalau kerajaan tu hanya kerajaan Melayu tuan-tuan, kerajaan itu tidak stabil, tak boleh kekal. Bila kerajaan itu tak stabil, kalau tuan-tuan ada duit, tuan-tuan nak masuk dalam syarikat yang dia punya CEO ni tiap-tiap bulan tukar ke, syarikat yang perniagaan dia stabil ke, ataupun syarikat yang tidak stabil? Kalau kita nak letak duit kita, kita mesti letak duit di dalam syarikat yang stabil. Yang ini yang saya nak beritahu pada rakyat Malaysia, terutamanya orang Melayu. Kalau kerajaan tak stabil tuan-tuan, apa akan jadi pada negara ni? Negara ni takkan ada pelaburan langsung asing masuk. Yang dah masuk pun akan keluar. Kilang akan banyak tutup. Peluang pekerjaan akan berkurangan. Pengangguran akan meningkat. Bila pengangguran meningkat, tuan-tuan, kadar jenayah akan naik. Bila ekonomi menguncup, akhirnya apa akan berlaku, tuan-tuan? Subsidi-subsidi lebih banyak akan ditarik balik. 2018, berapa banyak subsidi yang Dato' Sri Najib bagi, semua ditarik balik. Betul tak betul, tuan-tuan? Takkan tak belajar lagi? Tetapi persoalannya yang orang Melayu kena fikir. Kalau misalnya ekonomi tak stabil, pelabur takut nak masuk dalam negara kita, yang paling terkesan, yang paling teruk, tuan-tuan, teraniaya ni, siapa? Cina ke? India ke? Bukan, tuan-tuan. Yang paling teruk, paling ramai yang akan terkesan ialah 70% bumi putra. Betul lah. Selama hari ini 61 tahun BN perintah, orang ingat UMNO perintah, orang ingat Melayu perintah, tak betul. Yang kita perintah lama pada ketika itu, tuan-tuan, saudara, bukan UMNO perintah. UMNO hanya tunjang kerajaan. Dia adalah penggerak utama kerajaan. Tetapi dalam itu ada India, ada China, ada Kadazan, ada Dusun, ada Lumbawang, ada Dayak. Semua bangsa dalam negara ni ada. Betul tak betul? Tapi masa tu kawan-kawan kita dalam MCA dia boleh deliver undi orang China. Kawan MIC boleh deliver undi orang India. Gerakan pun deliver juga undi di Pulau Pinang. Tapi pilihan raya yang lepas, tuan-tuan, saya nak beritahu sesedara, orang Cina 97% mengundi Pakatan Harapan. Yang sokong kita 3% je. Tinggal 3 butir, tuan-tuan. Orang India 90% mengundi Pakatan Harapan. Jadi saya nak beritahulah sesedara, kalau nak orang Melayu bumi putra 70% ini terjaga, kerajaan yang dibentuk mestilah kerajaan berbilang kaum, kan? Dan senang ceritalah, kalau tidak ada perubahan, sokongan masyarakat India dan China masih kekal dengan Pakatan Harapan, negara hanya akan stabil kalau dalam kerajaan itu ada Pakatan Harapan, tuan-tuan. Sebab bukan Melayu
solid dengan mereka. Melayu berpecah. Terima kasih kepada Mahathir yang menjadi bapa perpecahan negara. Habis jahanam Melayu ni tuan-tuan. Bila kita dapat 33% pilihan raya umum 2022 tuan-tuan. Saya nak tanya dengan tuan-tuan, pada ketika itu UMNO kita sokong ke kita lawan DAP? 2022 yang lepas ni UMNO hanya tinggal 33 sokongan orang Melayu, 33%. Ketika itu kita sokong ke kita lawan DAP? Kita lawan, tapi tinggal 33%. Kalau lepas ini tuan-tuan, saudara, kalau tanpa sokongan daripada bukan Melayu sama, mana masa depan kita? Kecuali kalau tuan-tuan buat kerja daripada hari ini, yakinkan orang Melayu kembali kepada kita, kan? Problemnya sekarang ni tuan-tuan, orang Melayu ni makin terpelajar, makin bengong. Minta maaf cakap. Tak boleh fikir. Pas tu parti politik tuan-tuan, tapi ada ramai orang Melayu yang bergelar ustaz. Ustaz ni pun hasil titik peluh UMNO tuan-tuan. Yang melaksanakan dasar Islamisasi dalam sistem pendidikan kita, siapa? UMNO. Nenek-nenek kita ni dulu, kau tak percaya tengok filem P. Ramlee. Nenek kita ni tudung pun tak tahu nak pakai lah tuan-tuan. Berapa orang je kalau tengok macam ni, hampir semua pakai tudung. Nak cari yang tak pakai tudung pun tak jumpa. Zaman P. Ramlee, cuba tengok. Kalau ada yang minta sedekah, tolong kami, yang tu mungkin ada pakai selendang. Betul tak? Sebab itu realiti pada ketika itu. Siapa yang menerapkan nilai-nilai Islam? Cuba tengok orang Melayu, dekat mana-mana pantai ada mandi pakai bikini. Zaman P. Ramlee, itu biasa Saloma pakai bikini ni. Betul tak betul? Pakai apa? Two pieces eh? Betul tak? Itu nak beritahu. UMNO yang telah, memang betul lah Dato' Sri Anwar juga terlibat sebab dia timbalan Presiden, Menteri Pelajaran ketika tu. Tapi ini UMNO punya titik peluh. Last sekali kita hantar orang ke Mesir, hantar orang ke Jordan, dah belajar tinggi-tinggi, balik sokong PAS. Tak kebengong ni tuan-tuan. Hari ini ada orang Melayu tak boleh fikir bahawa PAS tu parti politik. Sehingga kan dia rasa masuk PAS, masuk Islam, keluar PAS, keluar Islam. Masuk PAS, undi PAS, masuk syurga, undi BN, undi PH, masuk neraka. Kepala bapak dia. Geram tuan-tuan. Sebab, kalau kira masuk PAS baru masuk Islam ni tuan-tuan. Rasulullah dengan para sahabat kebanyakannya tak Islam lah. Betul lah. Ini tuan-tuan nak kena faham. Tapi inilah realiti hari ini tuan-tuan. Itu sebabnya hari ini saudara, suka tak suka, suka tak suka tuan-tuan, kita kena pastikan kerajaan perpaduan ini kita kena jaga. Yang penting, dalam hati kita tanam. Saya tahu ada orang yang tak boleh terima dengan DAP. Tuan-tuan, kita lawan DAP 58 tahun. 8 bulan selepas kita berkawan dengan DAP, kita berhadapan dengan 6 pilihan raya negeri. Dan Alhamdulillah, lebih daripada separuh orang UMNO dah boleh mengundi PH. Dan orang PH pun banyak dah boleh mengundi kita. Bagi saya itu dah satu pencapaian yang baik. Kita ada lagi 3-4 tahun. Saya rasa dalam 3 tahun atau 2 tahun lebih saja. Kita kena usaha rapatkan kerjasama ni dengan harapan kita boleh terima kerjasama baru. Macam mana kita boleh terima gerakan dulu? Macam mana kita boleh terima MCA? Kenapa kita tak boleh terima DAP? DAP ni bukan zaman dulu punya DAP. DAP sekarang dibawa kepimpinan baru, dibawa kepimpinan Anthony Lok. Lebih pragmatik, lebih menghormati orang Melayu, menghormati Islam. Jadi, kalau dia cakap lebih tuan-tuan, percayalah tuan-tuan. Dalam MKT UMNO, tukang nak balun tu anytime. Betul tak? Kalau tak saya balun, Puan Zakasi balun. Kalau tak Puan Zakasi balun, Akmal balun. Kita ada tukang balun kita. Dia orang lebih je, kita balun. Tapi Alhamdulillah, setakat ni, hanya 1-2 orang je. Jadi kalau satu orang macam Tony Puah, kita bantai Tony Puah. Jangan bantai DAP. Kalau orang macam Rahman Sami, kita bantailah. Dengan PH pun saya cakap, kau tak puas hati dengan Kemal, kau bantailah Kemal. Kau tak puas hati dengan Datuk Puat, kau bantai Datuk Puat. Jangan bantai UMNO. Jangan samakan
pendirian pribadi dengan pendirian parti. Itu penting tuan-tuan. Keduanya saya nak sebut pasal subsidi minyak. Subsidi minyak ni tuan-tuan kena faham, ini apa yang Datuk Seri Najib buat. Sebab apa tuan-tuan? Saya duduk di Kementerian Kewangan pada ketika itu. 70% daripada duit yang kita subsidi. Alright guys, so itu dia pencerahan, pendedahan daripada Lokman Adam sahabat semua. Agak menarik fakta yang diberikan, dan fakta-fakta ini sebenarnya adalah satu realiti. Sepertinya, contohnya seperti PAS, Muhyiddin dan juga Hadi Awang yang diarah untuk menghadap yang di Pertuan Agong pada ketika itu, untuk membentuk, menitakannya untuk membentuk kerajaan perpaduan. Tetapi karena kesombongan, keangkuhan, katanya mereka sudah cukup jumlah, lebih dari cukup untuk tubuh kerajaan. Inilah ya penderhaka sebenar. Dan hari ini apabila mereka tidak menjadi kerajaan, apa yang berlaku sahabat semua? Hari-hari, setiap malam, setiap subuh, setiap pagi, tengah hari, makan dalam tandas, apa yang mereka fikirkan? Mereka fikirkan untuk jatuhkan kerajaan ini. Tidakkah ini namanya penderhakaan sahabat semua? Mau menjatuhkan ekonomi kita, mau menjatuhkan kerajaan yang ada pada hari ini. Jadi patutkah individu-individu seperti ini mendapat sokongan daripada anda semua sahabat semua? Fikirkan secara rasional. Hari ini kerajaan perpaduan di bawah pentadbiran, di bawah pimpinan Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar bersama dengan timbalan Perdana Menteri daripada UMNO dan juga GPS sedang berusaha sedaya upaya sahabat-sahabat semua untuk memulihkan ekonomi yang gagal dipulihkan oleh kerajaan PAS dan juga Bersatu Perikatan Nasional. Tapi hari ini mereka menghasut rakyat menyatakan kononnya kerajaan ini gagal. Kononnya rakyat sengsara di bawah pentadbiran kerajaan perpaduan. Itu adalah semua penipuan yang ataupun persepsi yang cuba mereka lakukan sahabat. Hakikatnya ya, keadaan hari ini adalah lebih baik ketimbang dengan kerajaan PAS dan juga Bersatu. Apabila kita dikurung, apabila hari ini mungkin juga ramai yang menyatakan kami masih ingat bagaimana Abakau kononnya memberikan wang kepada mereka. Sahabat semua, itu bukan wang yang diberikan oleh kerajaan untuk membantu rakyat. Itu adalah wang KWSP, wang rakyat itu sendiri. Bayangkan, rakyat minta bantuan tapi rakyat diberikan uang sendiri untuk membantu diri sendiri. Tidakkah itu satu perkara yang paling terbangang dalam sejarah negara? Di hari tua nanti apa akan berlaku sahabat semua? Ya, dengan KWSP yang dikatakan ada segelintir, sebahagian tu cuma ada 3,000, 4,000, 5,000, di bawah 10,000. Apa yang mereka boleh lakukan di hari pencen kelak? Amat-amat menyedihkan. Itu pandangan saya sahabat semua. Bagaimana dengan anda? Anda boleh berikan komen ya di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tak apa pun kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa mulanya, tepuk dada, tanya selera. Sekian daripada Alright Nepot Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.